Okey geng, sabun projek Wira Geran aku ni. Okey, yang lepas masa aku nak bleeding brake kanan belakang ni kan, sekali aku pusing, nipple screw dia patah weh. Memang kuat betul ujian nak restore kereta lama ni. So hari aku nak settlekan benda ni. Aku tahu geng, ramai yang komen suruh buat brake disc kan. Alang-alang lah kan. Brake disc belakang memang style geng. Aku memang akan tukar brake disc belakang dekat Wira Geran aku ni. Tapi bukan sekarang geng. Sekarang ni aku nak guna dulu drum ni. Jadi aku baiki yang ini dulu. Kalau korang tengok boltnya pegang pump belakang ni kan, memang susah betul nak buka. Last option aku ketuk kuat-kuat, lepas tu guna yang kepek ni dan cengkam bolt tu. Hancur pun hancur lah. Jadi ini dia geng, dua bolt tu. Nanti aku beli bolt yang baru. So aku gosok-gosok sikit area karat kat situ. Lepas tu untuk hose brake tu kan, alhamdulillah geng, memberi kerjasama yang baik. Settle buka sumuk tu, aku tarik je keluar pump tu keluar. Kalau korang tengok dekat situ, dah berkarat teruk minyak dia. Jadi inilah dia geng, nipple screw yang dah patah tu. Buat hal betul lah. Tepi ni pula ada kesan pump ni dah bocor tau. Jadi aku beli wheel cylinder ataupun pump belakang yang baru geng, jenama NBK. Aku dah masukkan link dalam channel Telegram aku kalau korang nak beli. Kalau korang ada masalah yang sama macam aku, nipple screw patah kan, better beli pump yang baru terus, sebab dia sekali dengan nipple screw. Daripada korang cari nipple screw tu saja sampai puasa tahun depan korang tak jumpa. Okey, bila dah masukkan pump baru tu kan, aku nak buat sesuatu yang lain pula. Nak service adjuster handbrake ni. Sebab awal-awal tadi aku try adjust, memang dia tak bergerak langsung. Jadi inilah benda dia geng. Tengok ni, memang kena guna plier baru dia gerak. Memang betul dah jam dah. Sekali buka, berkarat weh. So dekat situ aku ambil bros dawai, gosok-gosok dekat trik dia tu bagi hilang karat dia. Dan cuci guna brake cleaner. Yang ni aku tak pasti betul ke tak, aku bantai je. Aku taruh grease untuk lepas ni tak kena karat dah. Dan supaya senang dia nak berpusing. Lepas tu aku masukkan balik dan pasang spring balik. Dekat sini aku try adjust. Alhamdulillah dia dah berpusing geng. Lepas tu barulah aku bleeding macam biasa geng. Okey, settle dah tayar belah kanan ni. Okey, part seterusnya aku nak baiki masalah brake lekat dekat tayar belah kiri pula. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.